Jadi orang beriman ni antara ciri-cirinya sebagaimana yang disebutkan dalam suratul Anfal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallaha wujilat. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallaha wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sadaqallahul azim. Mafhumnya, hanya sahaja orang-orang yang beriman itu yang sempurna imannya ialah mereka yang apabila disebut nama Allah dan sifat-sifatnya gementarlah hati mereka. Ciri yang pertama. Dan apabila dibacakan ke atas mereka ayat-ayat Allah, bertambahlah keimanan mereka. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan kepada Tuhan mereka lah mereka berserah. Dalam ayat ini sebut 3 ciri menunjukkan seorang itu beriman dan bagaimana ia nak memelihara imannya. Bila mana disebutkan nama Allah, maka gementarlah hatinya. Maka orang yang tak beriman, orang tidak beriman, kalau kita sebut nama Allah sekali-kali dia tidak akan gementar. Tetapi orang beriman, seandainya ia membawa sesuatu khabar yang palsu, yang tidak betul, kalau kita sebut dekat dia astaghfirullahalazim, dia dengar nama Allah tu, dia pun berasa gementarnya kalau dia tahu itu adalah satu perkara yang tidak betul. Tapi kalau orang tu tak beriman, dia nak peduli tak dengan kita sebut nama Allah? Kita kata ittaqillah ya akhi, bertakwalah pada Allah, saudara, brother, abang, takutlah pada Allah. Bila dia tak beriman, dia buat tak reti ya. Tetapi kalau orang yang beriman, kita kata kepada ittaqillah ya akhi, takwalah kepada Allah, jangan dok bawa berita-berita fitnah, berita tak betul ini. Maka di situ kalau dia beriman, dia akan ada rasa gementar di hati dia, kerana dia tahu menuduh orang dengan satu tuduhan palsu, dia menyaksikan atas sesuatu yang palsu, maka dosa itu dosa besar, bukan satu barang yang boleh kita main-mainkan. Maka segala-galanya ini menunjukkan bagaimana orang itu beriman ataupun tidak dengan Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi bila kita bacakan ayat Allah kepadanya, kita bacakan ayat Allah taala kepadanya, wal fitnatu asyaddu minal qatl, dan fitnah itu lebih dahsyat daripada membunuh. Maka akan bertambahlah keimanannya, akan bertambah-tambahlah imannya, takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dia sesekali tidak akan, orang kata, menjadi lidah kepada lisan kepada lisan iblis, menyampaikan, menyebarluaskan fitnah, menyampaikan, menyebarluaskan satu tuduhan-tuduhan yang tidak berasas dan tuduhan palsu. Zaman lah ni, tuan-tuan beli ikan bagi orang Romam, siang ikan nak buat berbuka puasa, perut ikan tu tak busuk lagi, tetapi tuduhan palsu yang dia tuduh, dia sebarkan, dia viralkan melalui smartphone hak yang kita duk ada ni, sehingga kan perut ikan tu tak busuk lagi, tetapi tuduhan tu dah busuk, dah sampai ke seluruh dunia. Kalau kawan dia ada di Argentina pun sampai. Kawan dia ada di Brazil pun sampai. Ada di Amerika pun sampai. Kawan dia tengah tawaf, smartphone dalam pushbag tu sampai. Tengah duk tawaf depan Kaabah pun sampai. Nampak? Begitu dahsyatnya seandainya iman ini tidak kita pelihara, seandainya iman ini kita tidak jaga, kita tidak pupuk. Inilah dia bulannya untuk kita pupuk keimanan kita, untuk kita tinggalkan segala apa keaiban, segala keburukan. Hanya kita yang tahu. Kita yang tahu. Kita tahu diri kita, kita kenal diri kita. Maka inilah bulan dia, kita berusaha sungguh-sungguh untuk kita meningkatkan keimanan kita. Maka
kita menyebut nama Allah, semua tu benda tu dia kadang-kadang dia bukannya nak boleh main dengan tiba-tiba saja. Semua itu dia ada latihan dia. Kita sentiasa berzikir dalam hati dengan penuh rendah diri, dengan penuh rendah hati, dengan penuh tawaddu', tadarru'. Kita rendahkan suara kita mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Barulah bila orang sebut nama Allah dekat kita, kan, manusia ni dia macam kita sebut tadi, iman dia bertambah dan berkurang. Bila iman ni bertambah berkurang, kadang-kadang kita ni bila iman kita tu merundum jatuh, down jatuh iman kita tu, kita pun kadang-kadang nak cakap benda yang tak elok. Tetapi ada juga iman itu di hati. Bila saudara kita tegur kepada kita, Syekh, ingat Allah Syekh, maka ketika tu bergetar juga hati kita. Apatah lagi bila dibacakan ayat Quran kepada kita. Bila dibacakan ayat Quran kepada kita, maka lebih-lebih lagi lah kita akan takut kepada Allah, dan ketika itu iman itu bertambah sedikit. Semua itu dia ada latihan dia, dia ada permulaan dia. Dia bukan terus-terus jadi macam tu. Dia ada, maknanya kita melazimi zikrullah, kita melazimi membaca ayat-ayat Allah, kita sebut nama Allah dalam hati kita. Wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan hatta akhir ayat, dan sebutlah serta ingatlah akan Tuhanmu dalam hatimu dengan merendah diri. Kita sebut dan kita ingat apa yang ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala yang kita baca. Yang ketiga, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tawakal ni erti dia kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kata Imam Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair dia kata, tawakal itu pengikat iman. Tawakal itu adalah pengikat iman. Kalau orang tidak bertawakal kepada Allah, dia takut sesuatu. Macam mana kita nak kata orang ni imannya sempurna? Adakah sempurna iman seseorang itu dengan dia tidak bertawakal, menyerahkan diri bulat-bulat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka tawakal ini perlu ada dalam sifat dan sikap orang beriman. Kerana tawakal itu dia adalah pengikat iman. Dia tak boleh berpisah. Orang beriman semestinya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, tanpa kita nafikan ikhtiar dan usaha daripada pihak kita. Kita dah berusaha, kita dah berikhtiar, natijahnya adalah kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hak ni kena ada. Orang beriman kena jaga. Dalam kita nak jaga iman kita, maka mestilah kita bertawakal kepada Allah. Kita serahkan bulat-bulat segala sesuatu itu tanpa menafikan ikhtiar kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana tawakal itu adalah kekuatan dalaman jiwa kita. Orang beriman, orang Islam, kalau kita tak bertawakal, kita akan jadi lemah. Bila kita bertawakal, jiwa kita akan jadi kuat, kerana kita tahu bahawasanya sandaran sesuatu, sandaran kita adalah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang Maha Esa, menjadi sandaran kita. Kalau kita tak dapat apa yang kita nak pun, ini adalah anugerah juga daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita dapat apa yang kita nak pun adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana apa yang Allah Ta'ala aturkan dalam kehidupan kita, maka itulah yang terbaik bagi kita. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. 3 ciri orang yang beriman. Kita buat semua tu, insya-Allah kita boleh memelihara iman kita selepas bulan Ramadan ini pun.